Akkor az Lamdam. Kurumzari ma'am. Welcome to Lamdam Taamna. Okay. Akoi yum dagi Manipuri dagi parcel thar pa yore na. Edona check tau ge tau ye koi I'm excited ore. Ma'am see you in a see. Boom. Yay. Hada imu se tama ma'am. Un merci da. Kasi tau ro ida. Ngatang katang musik tang ngatang ai tu. Check door say. Sakang buat mana? Sakang siapa? Handphone. Kau di lockdown tau kau tidak kira senarai kita susah, tapi yang kau ira kan? Tidak kira misu. Kau ini si buaya senar? I don't know. Kau ini si buaya kang drama? I don't know. I'm hiding my dad. Ngari ini hayo. Yes, I'm hiding my dad. Ngari hayo ngari. Ngari. Nga. Ayah iba. Iba. Yongchak. Yongchak. Yes, Yongchak. Hari Bob. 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 So cool. So cool, yes, na so cool. Yes. Na do do da, thank you, umda hai pa dana, yes na. Mau je kui na dong dong orang bagi makup yang tare. Makup di tare tu ke? Tin di tangguh siapa? Tin tangguh, kau kai kah deh? Aduh pahat kan? Sehi di faham juga izin tu. Sehi di faham. Sehi di faham. Lockdown tu orang pergi light travel. Ini memang lagi. Tapi kalau hilang kan ni, nanti tuh benda dia. Por, ada orang ni nak kuih se. Ada ibu sendiri suka satu kor. Hari ini kuih di. Ama puna dah nak. Hari yang buaya ni. Sama. Mungkin kita belum boleh kan. 250 grams. Jadi kezi ni dah. Kezi ama. Yay. So ngai ai ba? Ngai ai beseluir. Ngamuliru kara. Ngai ai beseluir makup ta. Anda gidi. Sinangari. Ngari zik hoi. Singzam mai de yul mal. Ko ai enterprise sabi kan hai. As yum se mete yi kano. Gima nam nam. Ngasi de heri boka. Manam se. Ngari. Ngari tekat mari. Okay, so I need to order for London. That's okay, ma. You better have some here. I'm sorry, I can't miss. I'll use it later. Harry Bob, see, ma'am, see, hi. See, ya. You're sakang, ba. I'm sakang, but I'm kang, na. Queen, I think, to the air. That's the young sakai romba, ma. Ngari, see, kata, ura, kata, sabi, ya, re. Young sakai romba, video. Yeah, ma'am, thari, see. Ngari, ngai, ay, ba, ngamulero. Ada gidi. Hari aku lepas hari bawa kang ba, nyong cak kang ba, baru ini sini. Aku di singari se, cahim cado ni, singari bikin mari cina, cahim cado ni singa, sesu cahim ada gigi hendusui ay, sah pada maybe cahim, ini yum lagi pula mau 2019 dah porak ibu tu cahim mau ronggi, si ini yum kira mang dah itar, 19 gi starting dah porak itu. Sabar loh itu benar. Tengah si dahibu si. Kau dengar ya, betah kata bangari, betah kata benar misi singa ke. Singa ke. Plan toro ke tau dulu ini. Ibu susu as, sahih memang satu ini. Adena, thank you everyone for watching the video. Siang bagi, nama thakat sah pondok sari. Yum dagi su, pot memang dah bilang pergi. Thank you very much. Asam horror ni.